Saya tak mahu tersempat dengan sebab kita tiba-tiba masuk dalam grup apa banyak. Pada serai ada Haji Terah, ada Ustaz, ada Kelantan pada. Kelantan pula tu, ada Kelantan semua. Okey, alamat itu. Jadi alhamdulillah daripada 30-30. Okey lah, jadi tanpa buang masa kayuhan yang mana tidak kemampuan kita buat. Jangan pulun lah, kita berdepan. Kita punya, apa dia ni, matlamat kita hari ni, kita nak secara silaturahim lah. Okey lah. InsyaAllah, badan sihat, banyak kerja baik kita boleh buat. Dah, okay. Kesempatan yang ringkas saja. Okey, daripada Al-Bushra kita akan buat kayuhan daripada sini sampai ke simpang Kupah dulu. Maknanya yang dalam plan yang asal tu memang kita nak masuk ke Muzium Arkeologi, tapi oleh kerana faktor keselamatan jalan raya kita terpaksa ubah. Jadi kita akan kayuh daripada sini ke simpang Kupah tu. Perjalanan dia tak jauh. Video. Dan saya doakan mudah-mudahan kita semua selamat, jaga semua kesihatan, minum air bagi cukup hangat ni. Kan? Orang cuti-cuti duduk rumah lepas cuti kayu kerek. Baik, jadi insyaAllah mudah-mudahan semua selamat, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi. Seri Pak Long. Seri Pak Long nak lambat dah. Okey. Jangan sepatah dua kata. Lama tak jumpa Ustaz lah. Kan? Pertama kali jumpa kan. Sonok tak terkira. Dapat jumpa pula kali ni di hutan. Jumpa pula di hutan. Apa Ustaz okey? Assalamualaikum. Hari ini kayuhan Pasca Difitri Masjid Al-Busra, Merbuk. Okey, kayuhan hari ini kita pusing kot air terjun Tupah. Ni kita sampai dah untuk berehat dalam setengah jam. Lepas tu dalam pukul 10 kita akan gerak balik ke masjid dan ada jamuan sedikit pada hari ini. Okey, terima kasih. Okey, assalamualaikum. Alhamdulillah raya ke-10. Kayuhan bakar lemak. Anjuran Masjid Al-Busra, Merbuk. Best, terbaik. Hari ni kita join kawasan Masjid Al-Busra. Santai-santai, layan redah kawan-kawan. Assalamualaikum, selamat pagi. Kami daripada grup Sungai Petani. Daripada Astana, Gangga Sekali dengan Fitri. Terima kasih. Okey, sekarang ni kita tengah berkumpul dekat Tupah untuk kita mulakan perjalanan pulang balik ke Masjid Al-Busra. Dijadualkan kita akan berhenti di Candi Lembah Bujang kot. Di situ Pak Ali. Tokey cyclist. Okey bang. Okey, patut dah kata bagi bang. Jangan terframe. Malulah. Okey. Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu taala pada pagi ini. KGL Kedah Gerak Lipat mengadakan anjuran kayuhan mahabbah daripada Masjid Al-Busra ke terusnya ke Tupah dan seterusnya ke Candi. Semoga perjalanan kami diberkati Allah Subhanahu wa taala. Subhanallazi sawana haza
wa ma kunna lahu mukhrinin wa inna ila rabbina munqalibun. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ah, boleh, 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 boleh turun. Okey. Oh, adventure. Adventure. Jalan dia, jalan dia. Okey, balik. Boleh, boleh, boleh. Terus, terus ya. Pelan-pelan, pelan-pelan. Kayu pelan-pelan boleh? Kasut basah eh. Basah, basah, confirm. Basah kasut. Basah tu kira. Loh ada video ke? Aku kena pun ni awak heran. Biar kontak. Biar kontak. Sampai tengok weh. Arbi pemak tu. Arek. Ah, depa nak melintas sungai. Tapi tak ada yang takut.